Assalamualaikum bersama host terbaru Ken untuk kita bahas kita bahaskan isu-isu yang viral. So hari ni korang bersama Ken dengan show kita pengalaman naik bus di desa. Dan juga hari ni kita ada sedikit kelainan dalam show kita. Biasanya selalu show kita online dan kali ni kita akan buat secara face to face. Selama bulan Mei ni MKR akan dapatkan terus MPP di setiap 10 politeknik di setiap negeri. Bersempena dengan kembara roadshow MKR 2023 dan ini merupakan destinasi ketujuh iaitu destinasi keenam Politeknik Kota Baru. Sebelum kita start, bolehkah kita mulakan show kita dengan pengenalan kes-kes kita? Jom kita menjemput mereka untuk perkenalkan diri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Wan Ushadi Aizad bin Wan Yusuf. Boleh panggil Yush ataupun Yusha. Saya tinggal di Selangor. Shalom Selangor. Shalom jauh dari Kelantan. Dari Selangor. Belajar dekat Kota Baru. Ni, Cik Mek Molek. Saya Wan Nadira binti Hashim, boleh panggil Nadira. Saya tinggal dekat Kot Lanas, Kelantan. Boleh panggil Nadira. Nadira. Orang Kot Lanas. Oh, Lanas. Sini je. Okey. Saya boleh panggil awak Yush, awak saya boleh panggil Nadira. Okey. Dekat tempat tiga dah cakap tadi. So, study course apa? Saya ambil course Civil Engineering. Saya pengajian perniagaan. Gulak lah JPA. Saya dulu bekas JPA. Saya terus study course masuk ambil IT. Okey lah, terima kasih dah atas sudi bersama-sama dengan Ken hari ni untuk kita berkongsi pendapat untuk Yus dan Nadira. So, hari ni pasal topik kita hari ni ialah pengalaman naik bas di desa. Di Malaysia hari ni bila kita bincang pasal bas, bas dalam bandar seperti bandar KL, bandar Kuantan, bandar Kota Baru, itu bas bandar. Lepas tu ada bas jarak jauh. Daripada KL ke Penang, Muazzam ke Kota Baru. Tapi bagaimana pula bas desa? Maksudnya menghubungi dari hujung luar bandar ke bandar-bandar seperti di Kota Baru. Bas Kot Lanas ke bas bandar pusat Kota Baru ataupun Macang ke Kota Baru. Ada orang cakap tak ada bas sebab ramai bawa kereta. Tapi sebenarnya ramai bawa kereta sebab tak ada bas. Betul? Terbaliklah. Betul. Okeylah, kita tanpa membuang masa kita terus ke soalan pertama lah kan. Okey, adakah anda tahu yang perkhidmatan bas desa mula tenat selepas Perdana Menteri ketujuh? Pada pandangan saya lah, saya memang nampak lah sebab selepas zaman Tun Dr. Mahathir dan menteri kita yang ketujuh, perkhidmatan bas ni ataupun perkhidmatan bas ni macam makin berkurang lah. Dia dah tak banyak sebab selalunya dia start daripada apa Selangor dan KL. Dan lepas tu dia tak berkembang ke negeri-negeri lain. Betul. Just hanya bas jarak jauh sahajalah daripada Selangor ke bandar-bandar utama macam ke apa Kota Baru ke macam contoh negeri lain. Ke bandar-bandar utama negeri lain macam tu jelah. Bas jarak jauh macam tu. Rapid Penang, Rapid Kuantan kan. Dia orang pun start daripada masa saya form 2 rasanya baru ada bas rapid ni. Okay, kalau untuk Nadira macam mana? Kalau saya memang kurang sebab soalnya kita ada bas jarak jauh daripada luar negeri. Kalau saya duduk dekat Kelantan, daripada Kuala Lumpur, contoh saya nak pergi Kota Baru, tak ada kenderaan seperti kereta, kita nak naik bas tapi tak ada. Jadi susahlah nak pergi ke Kota Baru, susah nak pergi ke Tanah Merah, Pasir Mas. Ada ke perkhidmatan bas carrier? Bayar singgit-singgit ke bandar-bandar? Tak ada. So, Grab kalau Grab? Grab ada. Tapi mesti mahal, charge mahal lah. Rate biasa lah. Grab kan? Rasanya poli kena buat something kan? Untuk gerak-gerak ke bas tempat lain. Okay, kalau awak nak tahulah kenapa bas berkurangan ni sebab masa Perdana Menteri kita yang ketujuh, Mahathir, masa dia jadi Perdana Menteri keempat, dia membuatkan satu polisi otomotif kemasaan. Polisi otomatik kemasaan ni masa tu dia nak jadikan Malaysia buat kereta menjadi pasaran domestik.
Atau kita boleh panggil nak buat kereta ni banyak lah kan. Sebab kita masa tu keluar Saga, first Saga keluar tahun 1997, tak silap saya. Sebab kita nak ikut negara Jepun. Negara Jepun dia keluarkan kereta domestik selepas Perang Dunia Kedua. And then tengok sekarang, dia keluarkan kereta-kereta keluar negara lah, apalah, orang panggil JDM kan. Sebabkan tu bila kereta makin banyak, sebab tu bas makin kurang. Bila dia buatkan polisi macam tu, dia buatkan bas makin kurang digunakan. Dulu bas banyak, bas tak kisah nak kena. Orang kata ada bas lompat dekat setiap bandar kan. Dia buat lompat ke setiap bandar, ke setiap bandar. Lepas tu lepas polisi tu, terus bas hilang. Itulah yang membuatkan bas kurang lah sekarang kan. Tapi sekarang bas mostly dekat bandar-bandar yang banyak tarikan, macam KL, Selangor. Selangor pun banyak sebenarnya sekarang kan. Ada bas free pula tu kan. Bas free pun ada. Cuma Kelantan je lah tak ada. Aduh, serang. Tak, saya rasa tak adil lah benda ni. Memang rasanya tak adil rasanya. Sebab saya pun duduk kat Politeknik Kota Baru ni, saya dapat tahu banyak kereta je. Okey lah, kita terus ke soalan lain. Patutkah kerajaan memastikan kerapan tinggi untuk bas? Macam mana rasa? Patut kan? Pada pendapat saya, memang patut lah. Lebih lagi macam negeri-negeri yang tak ada pembangunan untuk dalam perkhidmatan bas ni. Jadi kerajaan patut cakna lah dalam perkara macam ni. Turun padang. Dan apa tadi? Kekerapan bas. Untuk meningkatkan lagi kerapan bas kat dalam kawasan-kawasan, lebih lagi dekat dalam bandar-bandar utama lah. Fokus kepada bandar utama. Sebab bandar utama pun tak ada lagi apa perkhidmatan bas yang betul-betul masa, ikut masa, ikut masa dan sebagainya. Kalau korang dua lah kan, berapa lama korang sanggup tunggu bas? Sebab kalau boleh tunggu bas dalam 30 minit atau semua bas ada smart tag, boleh tengok location bas. Adakah ini akan tingkatkan rasa diri Yus dengan Nadira naik bas? Macam pengalaman saya dekat Selangor, saya selalu naik bas juga. Pergi ke situ sini. Average dalam saya nak tunggu bas tu dalam 40 minit ke sejam. Itu lama lah. Patutnya paling-paling pun setengah jam lah. Setengah jam ke ataupun 15 minit. Sebab kalau nak banding dengan negara lain, contohnya macam negara Jepun kan, bas diorang setiap 5 minit. Jadi jauh lah bezanya dengan perkhidmatan bas diorang dengan kita kan. Macam guna smart tag dan sebagainya tu, kita ada juga macam guna dekat Selangor, ada guna touch and go dan sebagainya. Tapi kita tak boleh tengok lah bas tu daripada mana-mana, berapa minit sampai dan sebagainya. Dekat situ kerajaan kena pertingkatkan lagi, kena upgrade lah. Dia patutnya dia kerajaan patutnya tak boleh fokus on satu company. Dia patutnya banyak company collab untuk buat produk yang terbaik. Betul. Kalau Nadira, pernah ke naik bas ke negeri-negeri lain ke apa ke? Tak pernah. Saya baru nak tanya soalan. Kalau Nadira pernah, okay, kalau Nadira rasa nak naik bas, ada tak kawan-kawan Nadira, dia kata lamanya bas, dia kena delay bas ni, bas kena delay. Ada tu sampai 2 jam dia kena tunggu bas. Masa tu dekat terminal Kota Baru. Tu yang orang Johor. Dia nak balik Johor. Dah perjalanan jauh, ujung ke ujung pula tu. Lepas tu dia tunggu 2 jam pula. Tu pun mesti tak tahu location kan. Kalau boleh tunjuklah location bas tu dekat mana. Lepas tu tiba-tiba, sebab kadang bas ni dia jenis nak untung, dia nak apa, dia nak stop setiap bandar dia nak ambil orang bagi bas tu penuh. Itu lah masalah sekarang, dia nak lebihkan untung bukan kualiti perkhidmatan. Okeylah, kita ke soalan seterusnya. Kalau kerajaan membuat kempen naik bas, apa kerajaan boleh buat untuk untuk bagi orang naik bas? Saya bagi option lah. First, kurangkan tambang bas. Kedua, charge tambang tetap untuk semua bas. Ketiga, tak makan subsidi minyak. Apa kalau Nadira dulu? Kita bagi Nadira dulu. Saya rasa charge tambang bas untuk semua sama tetap. Kenapa Nadira pilih charge tambang tetap untuk semua bas? Sebab dia macam senang. Kayaknya kita boleh pilih je kita nak bas yang mana. Harga sama. Kita tak payah apa, macam mana, kita tak payah macam perlukan masa lah untuk
fikir tu kita nak tambang bas yang ni sebab yang ni murah, yang ni mahal. Kalau sama kita boleh go terus. Betul betul. Tak ada orang fikir oh aduh cancel buat ke refund lagi. Betul. Okey, kalau Yush pula? Kalau pendapat saya yang tu boleh, yang option tadi pun boleh. Tapi pendapat saya personally, macam dekat Selangor, kita ada satu train yang panggil MRT. MRT ni, waktu dia mula-mula buka, dia bagi free dulu. Dalam sebulan, dia bagi semua rasa dulu macam mana kan. Jadi saya rasa, kerajaan pun boleh buat macam tu juga dekat dalam bas. Kita bagi apa free ride kan, macam untuk sebulan ataupun bila-bila lah. Tapi sebulan tu kira okey lah. Sebulan bagi semua rasa macam mana naik bas ni, tengok perkhidmatan dia macam mana, bagi semua rasa, ambil pengalaman macam dia naik bas kan. Supaya diorang, lepas diorang dah letak harga, tak kisahlah harga berapa pun, diorang akan rasa okey, boleh naik bas lah, okey. Sebab diorang dah rasa macam mana sebelum dia naik bas apa semua kan. Okay, kalau Nadira nak tahu lah kan, kalaulah negeri Kelantan ni membuat macam rapid Kota Baru, diorang ada buat satu bayar plan. Diorang bayar RM50 je untuk sebulan, diorang boleh pakai untuk semua benda. Ha, betul. Ada. MRT kan. Ha, bayar RM50 je boleh pakai tanpa had. Sebab tu kata charge taman tetap ni bagus juga sebenarnya. Tapi kalau kita nak pilih tamatkan subsidi minyak, kerajaan harga minyak akan naik pula. So bila harga minyak akan naik, ramai orang kurang naik kereta, dia akan pilih naik bas. Betul. Rasanya bila minyak naik, negeri Kelantan kurang pula kereta, bas akan ada. Satu masalah. Masalah lain pula. Itulah dia macam dia banyak faktor-faktor bila pas cakap pasal bas ni sebenarnya. Dia kenapa ketua contoh MB Kelantan kena buat setiap ketua kampung kena buat mesyuarat untuk boleh buat ni, boleh buat ni. Itu banyak-banyak sangat. Okeylah, sebelum kita beralih ke segmen seterusnya, boleh ke beri ruang saya untuk iklan dulu? Iklan, kita orang ada sedikit iklan lah pasal MKR ni. Okey, untuk penonton yang tak tahu lagi, kami mempunyai media sosial seperti Facebook, IG, TikTok dan untuk korang boleh like, share dan juga jangan lupa komen daripada korang sebab korang banyak sangat pendapat orang muda ni. Kita boleh bahaskan, kita boleh bincang dengan topik-topik, boleh banyak lagi show macam saya buat dengan Yus dengan Nadira ni. And then jangan lupa juga tengok kita orang punya YouTube, iaitu YouTube kita ada dua, My Campus TV and My Campus Radio. Untuk video yang kita orang semua menarik-menarik dengan banyak-banyak info. And then kalau My Campus Radio, kita orang akan buat macam talk macam ni. Show pun banyak, kita orang bahaskan pasal isu-isu yang ada sekarang. Okeylah, kita dah habis iklan. Jom kita teruskan show kita dengan soalan seterusnya. Dan masih lagi bersama dengan Ken, dengan tetamu khas Ken, iaitu Yush dan Nadira daripada Politeknik Kota Baru. Bersama panel dengan Kembara Roadshow 2023 di 10 Politeknik terpilih di Semenanjung. Okeylah, boleh kita teruskan? Boleh. Mantap. Okey, soalan seterusnya. Adakah patut pihak berkuasa tidak fokus? Salah soalan. Adakah pihak berkuasa tidak fokus meningkatkan kualiti bas? Mereka rasa isu bas ni macam benda remeh, benda kecil je. Banyak sangat kereta sekarang. Mampuslah bas ni kan. Orang desa pula lepas bila pemimpin dah buat macam ni, dah tak kisah. Orang desa pun dah jadi tak kisah. Macam mana kalau you share? Pada pendapat saya, macam abang kata tadi kan, isu sebab kereta dekat mesin ni terlalu banyak kan. Betul. Tambah pula dengan macam kita bincang tadi, bila nak bawa bas, kita nak kena panggil semua dulu, apa ketua-ketua kampung dan sebagainya kan. Jadi benda tu mungkin diorang dah buat tapi tak ada progress, tak ada ni apa semua, sebab kan terlalu banyak sangat halangan. Contoh macam ya, masalah kereta terlalu banyak dan sebagainya. Betul. So mungkin saya tak tahulah kan, mungkin kerajaan dah buat, planning dah ada tapi diorang tak boleh nak laksanakan. Sebab masalah-masalah yang kita bincang tadi tu kan. Jadi saya rasa macam itulah. Kalau Nadira pula? Saya rasa pun macam tu sebab dekat Kelantan kan memang kurang bas, kebanyakan kereta. Jadi kena
berbincang lah sama kampung kan. Macam dari kampung tu dia bincang untuk buat untuk student lah. Kita fokus kepada student kan. Betul. Student, sebab student ada yang tak ada kereta kan. Ada macam pengangkutan tu susah. Jadi dia perlukan bas. Jadi saya rasa kata ada benda tu. Banyak pula kena keluarkan duit nak sewa kereta lagi kan. Kalau kalau Nadira rasa tak boleh lah. Nadira biasa pergi mana kalau kat sini? Kalau rasa nak outing dengan kawan-kawan. Kota Baru. Kota Baru je. Dah lah mahal bang, bayar kereta dalam sehari tu RM70 dah. Habis tu makanan duit belanja. Makanan dekat 100 dah bang. Saya saya tak boleh lah. Makanan sekarang mahal, ekonomi pun naik. Semua harga pun tak rasa kita nak bajet RM10 sehari. Lala RM20-30 sehari. Itu bau makanan belum lagi nak beli lain. Betul. Betul. Itulah politeknik kena betulkan sikit ni. Ni pun kena bincangkan. Betul. Okeylah, kita ke soalan terakhir. Soalan terakhir ni, adakah kita terlalu lewat untuk kembali kepada bas? Macam mana Nadira rasa? Lewat rasa? Lewat maksudnya tak payah bas ni. Dah terlambat. Dah terlambat macam tu lah. Saya rasa perlu. Perlu lagi. Perlu lagi. So, memang perlu. Saya kan jenis tak naik bas. Jarang naik bas. Bukan jarang lah memang. Pernah naik bas tapi jarang. Jadi saya rasa perlu. Sebab kereta pun nak sewa sekarang mahal. Lepas tu jadi saya rasa memang perlu lah. Untuk nak pergi bandar ke bandar kan. Daripada Tanah Merah ke Pasir Mas, Kota Baru. Dalam daerah-daerah. Dalam Kelantan lah. Kalau you rasa? Ada pendapat saya, benda ni kalau nak kata terlewat tu memang dah terlewat. Sebabnya rakyat semua sekarang dia dah terbiasa pergi mana-mana naik kereta, naik motor dan sebagainya kan. Jadi kalau nak ubah mindset rakyat ni untuk naik bas tu akan perlukan satu planning yang besar lah. Satu untuk apa, nak adakan perkhidmatan bas kat kawasan-kawasan desa ni dan sebagainya. Jadi kerajaan perlu fikirlah satu solution untuk bas dalam kawasan-kawasan desa ni sebagainya. Betul, betul. Wali cantik dah, besar dah. Bas pun tak ada. Bas tak ada. Cuma bas jauh-jauh lah hantar tim eh. Okeylah, kita pun ke penghujung show untuk topik kita hari ni. Ada apa sepatah dua kata untuk kata-kata terakhir? Kata terakhir. Bagi pendapat awak, Nadira. Awak macam banyak pendapat awak ni. Taklah. Terima kasih kepada pengajar Marada Campus. Lepas tu saya beritahu, semoga apa bas ni. Semoga bas boleh sampai ke boleh sampai ke Kota Baru, ke Tanah Merah. Dia tak bas jarak jauh je. Buat kita orang memang perlukan. Sangat-sangat perlukan. Bas jarak jauh ke bas dalam bandar? Dalam bandar je. Macam dalam bandar. Sebab dalam bandar tak ada. Ada yang jauh-jauh je. Daripada dia ke Kota Baru nak pergi ke mana hujung? Kalau Kelantan hujung Senggolok. Pada hujung ni Golok. Golok lah. Mesti nak rasa nak pergi, nak lintas sepadan lah. Nak tu sepadan. Kalau you pula? Pada pendapat saya, mula-mula saya nak berterima kasih kepada tim Microphone Radio yang datang ke politeknik kami. Dan pendapat saya pun sama juga dengan pendapat Nadira. Supaya kerajaan ambil cakna lah dalam perkara ini dan buat perkhidmatan bas kat dalam kawasan dalam bandar. MyRapid KB kan. MyRapid KB. Dan setiap Kelantan ada dekat tu. Tashengo, main Tashengo. Kita main Tashengo. Kena ada. Okeylah, itu sahaja untuk show kita orang. Terima kasih banyak-banyak kepada dua orang guest kita, untuk Yus dan Nadira atas kesudian bersama dengan Ken hari ini. Kita berkongsi buah fikiran kita dan benda kita cakna, kita berkongsi kata dan diingatkan ini hanyalah pendapat individu mata. Dan kesempatan ini Ken dan tim MKR nak ucapkan terima kasih tak terhingga kepada pihak Politeknik Kota Baru atas peluang ini sebab membantu menjayakan and be part of the Kembara Roadshow MKR 2023. Terima kasih juga kepada rakan bersama iaitu IM Digital Internet Malaysia dan semua yang terlibat. Baiklah, itu sahaja untuk hari ini daripada Ken dan tim MKR. Jumpa lain di hari lain hari, lain waktu dan lain topik untuk kita kongsi dan bahaskan bersama-sama dengan orang kampus kita. Jangan lupa
like page FB, Twitter, Instagram, TikTok and subscribe channel YouTube kita orang Main Campus Radio and Main Campus TV. Untuk lebih banyak lagi video dan info menarik, hanya di MKR, hashtag Jom Berubah Bersama. Siap.